Saya Ching Swee Cheong daripada Pusat Latihan Teknologi Tinggi ETEC Melaka. Saya merupakan ketua jurulatih untuk bahagian teknologi automobil. Saya dapat menyumbang satu piring emas kepada Malaysia dalam pertandingan World Series dalam bidang plastik daya ini. Di sini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada barisan jurulatih saya kerana banyak menolong saya dalam pertandingan ini yang terdiri daripada Encik Syukri, Encik Muhammad Mulyadi dan Encik Zainul. Dan tidak lupa juga saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada ETEC Melaka dan Jabatan Pembangunan Kemahiran serta ibu bapa saya kerana banyak memberi sokongan dan dorongan saya untuk tetap semangat dalam pertandingan ini. Kawan-kawan dan sana, jom sertai kegembiraan bersama kami di ETEC Melaka. ETEC Melaka, the right choice.